Oke. Ah, mak ada macam Coca-Cola, dia tak boleh mak, bro tak nak. Mak matikan terus. Eh, bila hum. Tu ada skip tak lompat, main tipu nampak. Eh, main trik nampak. Semua nampak. Oh, berhenti kat mana tadi? Raib. Kan? Awak ambil kat bil ghaibi pun boleh. Awak nak bostan rabbahum bil ghaibi lahum pun boleh. Ha, dia berhenti ni mana? Ambil dia mula. Mark tu matikan. Okey, maghfiratu wa ajrun kabir. Okey, tadi mim ada tanda mati. Maknanya izhar apa? Syafawi melibatkan mim mati kan. Okey, sekarang mim tak ada mati. Jadi apa ni? Dia tak ada tulis suka-suka atau terlupa. Memang dia sengaja nak tunjuk kita ada hukum kat situ. Rabbahum, hum dia tak ada tanda mati. Why? Sebab dia jumpa huruf ba. Nama dia ikhfa syafawi. Tak boleh ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki melibatkan nun mati. Eh, jangan confuse between nun mati dengan mim mati. Bilai bilahum pun tak ada tanda mati. Why? Mim jumpa mim. Is that idram mutama silain syarir? Ha, dia boleh juga dekat idram mutama silain. Tapi nama hukum dia sebenarnya idram mislain syarir. Ingat tak mim mati jumpa mim? Boleh ingat tak ni? Eh? Boleh ingat? Nama-nama hukum ni. Boleh? Okay, sambung atas. Ayat 13. Bum, tak nak. Tak nak, bum, matikan terus. Mim tak nak mati, maknanya izhar. Syafawi. Hala kata hala ko pindi ala ya lam man hala qawa wallati kul khabir wallazi ja'ala lahum aqdalulam tamshuru fi manatiha wa qulun min dana dia masuk dah okey tapi jangan dengung. There is bila guna mir rizki. Jangan dengung tak nak. Pasal there is bila guna tanpa dengung. Lam and raw. Betul tak? Nun mati jumpa lam and raw. Masukkan betul tapi jangan dengung. Okey, tak apa. Wa ilaihi. Wa ilaihi nusyur. Okey. Oh, ni ada huwallazi ja'ala. La. La tu apa nama hukum? Ha, baru belajar 2 minggu lepas. 15 hari yang lalu bukan 15 tahun yang lalu. Apa lala? Ah. Ah. Mutama asin lain. Kalau mutaja, dua huruf yang sama mahrad lain sifat. Ni sama mahrad dan sifat. Mana sama huruf lah? Lam sama lam. Kan? Mutama asin lain kabir. Dulu berbaris. Ah. Betul tak? Itu kita dah belajar tu dengan kamak lah. During kita baca baru kita nampak. Tak apa. Sebab tu kena tanya. Kalau baca tak tanya selagi. Kalau baca tak tanya selagi tu tak nampak ada hukum. Ha, okey. Sambung lagi satu ayat. Ha, nampak dah betul tak ada ya tamur dia ada macam ya tamur boleh panjang tu 246 harakat. Okey, a amin tum min dia ni kenapa hilang tanda mati. Kenapa hilang tanda mati min tu?
nama hukum. Macam mana hukum ada di situ? Nun mati jumpa ta. Apa nama hukum? Mim mati, nun mati jumpa ta. Huruf ta ni salah satu daripada 15 huruf, kan tak? Ifa apa? Hakiki syafawi. Bagus syafawi, rembat. Nun mati got nothing to do with syafawi. Ikhfa hakiki, nun mati jumpa ta. Syafawi wa imba on mim mati bi hukum. Okey, next Abang Mastan. Ayat 17. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am aminkum man fis samaa'i an yursila 'alaykum haasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Okey, boleh. Cuma try lebihkan sikit daripada air masukkan bersama dengung tu. Nama dia hukum apa air? Air yursila ni. Nun mati jumpa ya. Jumpa mana waya? Idgham ma'al gunna. Bila gunna cuma dua. Ra sama lam. Okey, am. Am tu pun ada hukum. Am nak dengung ke tak dengung am? Tak. Tak dengung dia, nama hukum dia apa? Izzah syafawi. Melibatkan mim mati. Ya? Mim dah jadi apa? Ikhfa. Tum. Idgham mislain syarir. This is all yang kita dah belajar. The theory. So this is where kita apply during the baca. Boleh? Okey, sambung dia. Ayat 18. Walaqad kadzdzabal ladzina min qablihim fa kayfa kana nakir. Nana pun sama mislain syarir. Mislain kabir. Kanana. Okey, awalam. Mutama, mutama selain itu mim mati. Mana mutama? Mim selain mana mutama? Alah, mutama selain lah. Ini sama nun lah. Yang huruf yang mutama. Mutama selain kabir. Masa dulu baris. Awalam. Sambung. Awalam yarau ila qayri farqahum saffatin wa yaqbim ma yumtikuhum Rahman. Okey, wayak bin ada satu wajah bacaan nama dia. Ini bukan hukum. Wajah dia nama bacaan iskan. Wayak qaqala sugra bin ada masuk sifat nun kat ujung. Jangan matikan dekat huruf bot. Patikan kat urut nun bersifat. Ayak bin ada nun ada sikit je. Sifat dia je. Ha, dia bacaan iskan nama dia. Wajah bacaan dia bacaan iskan. Awalam yarau ila tayri fawqahum soh. Berapa rakat bang? Soh. Itu boleh 5-6 rakat pun boleh 6 rakat. Pasal apa dia mad lazim kalimi mustaqal. Ha. Mat maknanya panjang. Lazim maknanya lazim ni dia baca panjang. Ni saya belum ajar tapi tak apa, kita cuma nak kasih tahu jalan ini aja sambil lalu je. Lazim maknanya lazim dia baca panjang. Kalimi sebab dia adalah satu kalimah. Dia bukan harfi. Kalau harfi huruf Yasin, Alif, Lam, Mim ni huruf. Kita tak boleh baca Yasin, Yasa, tak boleh. Kena sebut huruf dia Yasin. Alif Lam Mim tak boleh baca alama, tak boleh. Kena sebut huruf dulu. Alif Lam Mim. Itu harfi. Tapi ini kalimah. Tak boleh sod fa, tak boleh. Kena baca kalimah dia sofat. Sofat ni kalimah dia.
Cuma baca dia kena panjang, ada wave ni. Lazim tu mat lazim, lazim dia baca panjang. Kalima, jadi kalimi. Mat lazim kalimi, musakal sebab dia ada sabdu. Kalau muhafaf dia tak ada sabdu. Nampak tak? Sabdu dengan tanda mati je boleh main peranan. Ha, muhafaf ni dia tak ada sabdu. Ini hukum dia sama macam walau dolin surah Fatihah. Sama lah tu. Mat lazim kalimi mustaqal. Okey, sama orang. Amman tu okey, dia dah tahu lah wajib berguna lah eh. Amman, man tu nama hukum bang. Am wajib berguna atas mim sabdu am, man atas nun tanda mati nama hukum. Izhar apa dia, dari dua izhar, halki ataupun syafawi. Halki sebab uruha ni sebagian daripada huruf yang 6 dekat halkum, sebab tu atas nun tanda mati. All this kita dah belajar teori. Ha, ni kita recall balik. Ha, sebab tu keluarkan video ni ada advantage juga. Jangan cakap tak payung. Saya buka video nanti. Ha, ada evidence. Ha, okay. Okay, next. Abang Mastan buat siapa? Muhammad Arif. Arif mana? Tak ada. Arif Abu Bakar tak ada. Ha, Siddiq. Pak Betan. Muhammad Siddiq bin Ali. Rizq tak nak keluar. That is kokola rizq. Ya. Jangan keluar kokola. Pasal huruf zai bukan huruf kokola. Kokola cuma 5 huruf je. Ba, jim, dal, to, ko, tak ada huruf zai. Jangan rizq ko. Ini normal. Kalau kita tak jaga memang tak keluar. So practice lah yang make perfect tu lah. Lagi satu yang lazimnya orang tersilap macam baca surah Fatihah. Alhamdulillah. Tak boleh alik. Lik tak nak. Alhamdulillah. Tak nak ala. Dengar tak le dia? Alhamdulillah. Ini normal. Kita kena practice pun boleh. Kalau kita tak practice kita tak perasan. Tak? Memang macam ala le dia tu bukan kokola urut lam. Tak? So alham. Al matikan alham. Tak nak alham. Ini okey. Lambung je. Bal nama hukum. Lam jumpa lam juga. Tadi sama dengan ni juga. Cuma tadi kabir, ini syarir. Idram ke izhar dulu? Idram utama. Silain. Tak ada hidup berhidup. Tadi lala tu hidup berhidup. Ni mati jumpa hidup. Ha? Mati jumpa hidup. Syarir. Hidup jumpa mati baru mutlak. Boleh nampak tak? Hidup jumpa mati, mati jumpa hidup macam mana ni? Asal dia ni, balam mati atas bal, dia jumpa lam. Hidup. Assume, sabdu tak ada. The beginning state, sabdu tak ada. Bala. Balam. So, dia idramkan, dia idram, dia masukkan. So, bila baca bal, this lam, not this lam. Di Islam mesti dah tak ada. Mana dia pergi, dia masuk dalam ni. That's why sini ada dua lam, dia kena takut sabdu. That's where we call idram. Masukkan. Betul tak? Dapat tak dapat ni? Angguk-angguk dapat tak? Dapat? Okay. Selalu kita bilang nak dapat, tak faham tak faham, kenyek mata. Nak tengok mata kiri ke mata kanan ni hari? Boleh kenyek kanan? Tak ijak, yang mata tak kenyek pun, dia faham ke tidak ni? Faham tak? Faham kejap dia kata. Mata kanan, bukan kiri. Kiri tak faham. Okey, sambung. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda
Okey, yang ada hi ni nama gom. Wajihi. Nama gom dah berhi. Ha? Hi. Oh, anak tadi buat ha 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 boleh. Ai tak boleh buat yang ada wave tu. Mutama selain haha yes kabir kan, boleh nak agak kabir boleh, tapi yang he dia tu ada wave. Ah, datang jaiz pula jauh pergi. Maksila tawila, correct. Ya. Okey, macam mana terjadinya maksila? First, ini bagai hadomir. Second, both before and after nak hidup. Berbarislah makna, tak? Yang belakang ni before ha berbaris bawah, after amza berbaris atas. That is where dia jadi maksila. Why keluar yang kecil? Sebab ha ni baris bawah, hadamir baris bawah. Kalau wow, dia baris depan. Okay, why that wave come out? Because next huruf yang second tu huruf hamzah. Only hamzah saja ada, baru that wave come out. Tak? Bila hamzah tak ada, that wave tak come out, then become maksila qasira. Dua harakat saja. Tak? Ha, itu yang dia panggil tawila ni, bila ada wave boleh baca 4 atau 5 harakat. Itu aja. Nanti kita jumpa yang qasira tak ada hamzah kat belakang dia. Tak? Ni pasal ada hamzah, pasal wave come out. Nanti bila tak ada hamzah kat belakang, siapa ada kat belakang? Idris ada kat belakang. Sebenarnya ada ahda tu yang panjang. Ahda pun panjang. Sebab dia jumpa hamzah juga. Sebab ni semua banyak melibatkan jumpa hamzah. Huruf mat jumpa hamzah. Maknanya apa? Jadi mat jaiz munfasil. Ahda satu kalimah yang lain daripada amai. Ya, mat jaiz munfasil. Maknanya boleh baca 4 atau 5 harakat. When we sambung, but when you stop ahda 2 harakat. Ya, dia ada dia ada apa? Alif maksura dia panggil. Alif maksura ni untuk lain kiraat dia boleh baca ahde ataupun ahde. Betul tak? Dia terjadi wave ni bila apa? Bila huruf mat ni dah ada mat kan? Mat sila kan? Bila jumpa hamzah wave come out. Ini pun sama, bila dia jumpa hamzah dia come out. That's why mat ni dua rakat ni kalau you stop dan tak jumpa hamzah kena baca dua rakat. Wajihi ahda dua rakaat saja. Why? You already stop apa? Stop dah tak jumpa hamzah. So assume ni wave tak ada. This wave will come out bila kita sambung kita jumpa hamzah. Faham tak? So lain lah. Nak bila sambung jadi mad jaiz munfasil. Okey. Sambung. Qul huwa alladhi ansha'akum. Ai macam ada bunyi ya tak? Tak nak dia dekat dengan shim bukan dengan ya. Qul huwa alladhi satu ayat lagi. Qul huwa alladhi dara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Okey, Allahumma azim. Next. Okey, Bazidik tadi siapa? Okey, Mak Tauhid. Bazidik. Ana bendekkan ana nazi, jangan ana nazi tak nak. Na tu dia tak pakai bila kita sambung. Unless you stop. That is nama dia apa? Sifil must
mustatil. Mustatil ni sifir maknanya kosong, mustatil ni maknanya lonjong. Dia tak sama dengan yang kenok tau. Kenok is different tau. Remember tak yang K tu? Ha, ini lonjong sikit. Kenok tu sifir mustadir. Sifir kosong, mustadir bulat. This one is not bulat. Tengok betul-betul dia lonjong. So apa dia berbeza? Kalau yang kenok tu you wakaf tak pakai dia punya alif kan, huruf mat dia tak pakai, sambung pun tak pakai. Tapi yang ini when you berhenti pakai alif, jadi dua rakat. Contoh, kul innamal ilmu indallahi wa innama ana, dua rakat. Na wa when sambung wa innama ana nazirum mubin, anana ana nazirum, jadi pendek. Tak, dia tak boleh keluar ulama. Sebab ada huruf mat di situ kan, boleh berhenti kan, ada hari yang tak pakai tak boleh, dia tak boleh keluar gitu. Boleh? Dapat tak? Sambung satu. Dia sama dengan surah Kafirun pun ada ni. Surah Kafirun yang keempat pun ada. Kan? Sama, ini yang sifir mustatil.